Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, kita masuk dalam topik seterusnya topik yang ke-12 jenis-jenis kontrak. Okey, so yang pertama adalah kontrak jual beli. Okey. So definisi jual beli itu adalah pertukaran suatu benda dengan benda yang lain. Ada segi segi istilah pertukaran suatu harta dengan bayaran tertentu bagi mendapatkan hak milik dan ownership ke atas harta tersebut. Hukum berjual beli adalah harus. Nah, Surah An-Nisa ayat 29. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu saling memakan harta sesamamu dengan jalan yang bautil. Kecuali dengan jalan perniagaan yang berlaku dengan suka sama suka di antara kamu. Kan? Dan jangan kamu bunuh dirimu, semuanya Allah adalah maha penyayang kepadamu. Okey, so rukun jual beli ini ada tiga. Yang pertama sirah, iaitu ijab dan kabul. Yang kedua, orang yang berakad, penjual dan pembeli. Yang ketiga, makul alaih, iaitu objek alaih barang tu lah. Okay. Um, jual beli ni ada pelbagai. Okay. So, yang pertama, baik mutlakah. Uh, baik mutlakah itu adalah pertukaran antara barangan atau perkhidmatan dengan wang. Di mana wang itu bertindak sebagai alat pertukaran ataupun medium. Medium of transaction. So, uh, pembelian dan penjualan seperti ini menganimasikan semua produk institusi kewangan berdasarkan prinsip membeli dan menjual. Yang kedua adalah baik muqayyadah. Baik muqayyadah adalah proses jual beli di mana pertukaran berlaku antara barangan dengan barangan. ini dipanggil sebagai barter lah. Barter konsep, barter trading. Okey, seterusnya baik saraf. Baik saraf itu adalah jual beli atau pertukaran antara satu wang asing dengan mata wang asing yang lain. contohnya rupiah dengan dolar, dolar dengan yen dan sebagainya. So, mata wang yang didah, asing yang didagangkan boleh menjadi nota bank ah bank notes ataupun ah uh, pemindahan telegrafik telegrafik transfer seterusnya baik murabahah baik murabahah adalah akad jual beli barang tertentu dalam transaksi jual beli tersebut penjual menyebutkan dengan jelas barang yang diperjualbelikan termasuk harga pembelian dan keuntungan yang diambil kan ha, so dia cakap ha, contoh beli barang RM30 dia jual ha, RM30 so dia nyatakan ha, dia untung RM5 dalam kes tu okey Seterusnya, so, baik salam. Baik salam adalah kontrak jualan di mana pembeli membayar wang pada harga yang barangan yang disebutkan spesifikasi. Manakala barangan yang didagangkan itu akan diserahkan kemudian, iaitu pada tarikh yang dipersetujui. Okay. contohnya, dia biasanya dalam produk pertanian. Lah, kan? contohnya, kita nak beli pisang contohnya lagi 3 bulan. Kan? Ha, so, kita dah log in harga hari ini siap-siap. So lagi 3 bulan uh, petani itu akan deliver produk itu kepada kita kan? Nah ha, cumanya sekarang ni kita perlu bayar dulu lah kepada dia kan? Kita kena uh, bayar dulu awal-awal kan? Ha, nanti bila sampai tarikhnya lagi 3 bulan uh, petani itu akan hantar pisang tu kepada kita. Okay. Uh, kontrak yang lain adalah uh, sewa. Okay, uh, sewa ataupun kita panggil ijarah kan? So, ijarah ini dari segi bahasa bermaksud balasan ataupun ganjaran ke atas sesuatu pekerja pekerjaan. So, uh, menurut mazhab Hanafi, uh, ijarah ini adalah satu kontrak pemilikan ke atas sesuatu manfaat dengan bayaran. Uh, ini uh, dia panggil term Okay. So, uh, mazhab syafi'i mendefinisikan ijarah ini sebagai satu kontrak pemilikan ke atas manfaat yang berharga, diketahui dan sedia digunakan dan diharuskan dengan satu tukaran. Uh, hukum uh, boleh dirujuk pada surah Talak ayat 6 uh, kemudian jika mereka, mereka menyusukan anak-anakmu untukmu maka berikanlah mereka upahnya kan ada satu hadis uh, berikanlah upah kepada pekerja sebelum keringatnya kering kan maka hukum itu tak masalahlah habislah okey so rukun uh, ada tiga yang pertama sirah uh, sirah biasalah ijab dan qabul yang kedua orang yang berkontrak uh, Mu'ajir dan mustajir kan orang yang menyewakan dan orang yang memberi sewa okey dan yang ketiga mahal mahalul aqad ha, iaitu manfaat dan ujrah kan apa yang disewakan itu dan uh, berapa nilainya okey uh, ada beberapa jenis uh, ijarah okey so yang pertama ijaratul ain so ijaratul ain itu sewaan kerana menggunakan manfaat sesuatu ain yang dia miliki yang berhubungan dengan sewa ain ha, dia menggunakan manfaatlah manfaat kegunaan benda itu okey so yang kedua, ijaratul amal uh, berhubungan dengan pekerjaan atau perkhidmatan kan nah itu uh, masa muda dia bayar upahlah ke atas uh, kerja orang okey so sebab kita menyewa dia punya tenaga okey uh, kontrak yang seterusnya adalah jaminan kan hmm. uh, jaminan uh, Definisinya adalah seorang penjamin mengambil risiko seorang penghutang untuk melangsaikan tanggungjawab si penghutang dalam urusan harta, nyawa dan urusan hidup yang lain. Uh, Maksudnya kita sebut sebagai adhomanah. Adhomanah itu jaminan harta benda ataupun alhamalah, beban tanggungjawab yang berkaitan dengan nyawa ataupun azu'amah iaitu jaminan tanggungan berkaitan urusan hidup. Uh, hukum jaminan, merujuk uh, dan surah Yusuf ayat 72. Orang, orang Menteri berkata kami kehilangan piala, iaitu bekas minum raja dan siapa yang dapat mengembalikannya akan memperoleh bahan makanan seberat beban unta dan akulah yang menjamin pemberian tersebut. Rukun penjamin, uh, rukun jaminan uh, yang pertama al kafil, iaitu penjamin. Uh, ada makful anhu, iaitu pemberi hutang, al makful lah orang yang berhutang ada al-ma'ful bih hutang iaitu tanggungjawab dan seterusnya ada sirah iaitu ijab dan kabul. Syarat. Okey, syarat untuk penjamin, penjamin hendaklah berakal dan baligh, tidak muflis dan berkemampuan dari sudut kewangan. Untuk pemberi hutang pula, orang yang memberi hutang berhak untuk membuat tuntutan kepada orang yang berhutang. Dan orang yang berhutang mestilah baligh serta berakal. Tidak sah hutang tersebut jika orang yang bertanggungjawab itu kurang siuman. Hutang atau tanggungjawab haruslah berupa wang, barangan dan mestilah dilaksanakan oleh orang yang bertanggungjawab ke atas perkara tersebut. Okey. So dia mestilah dibuat oleh seseorang secara sah dan mampu untuk dikutip semula. Ijab dan kabul, lafaz yang disebut ketika melaksanakan akad dan mestilah bertujuan untuk berhutang, memberi hutang atau menjamin tanggungjawab tersebut. Okey, so jaminan ini terbahagi kepada dua. Yang pertama kafaratul nafs, yang kedua uh, yang pertama kafaratul nafs, yang kedua kafaratul mal. Kafaratul nafs adalah jaminan ke atas seorang yang didakwa melakukan sesuatu kesalahan sepanjang tempoh penyiasatan atau proses pembicaraan. Kan? Nafs tu maksud diri, nyawa. Kan? So kafaratul nafs maksud jaminan ke atas nyawa ataupun individu lah. Okey. Yang kedua kafaratul mal. Mal itu menuju kepada harta kan. Dia merupakan jaminan yang melibatkan harta benda seperti pembayaran hutang, pemulangan barang yang dipinjam, penghantaran barang yang dijual dan sebagainya. Ha, dan dalam kafaratul mal ini kita bahagikan pula kepada tiga kategori. Yang pertama kafaratul bidain yang a uh, dain hutang, kafaratul bil ain kafalah uh, dengan uh, manfaat dan yang ketiga kafalatul bidara itu bidar itu maknanya kita provide surety to the buyer aa, kita buat lah kepada pembeli akan delivery of the product kan ni biasanya berkaitan dengan aa, commodity contohnya okey seterusnya adalah kontrak pelaburan okey so apa definisi pelaburan aa, dia ada satu kontrak atau akad antara penyumbang modal dengan orang yang mengusahakan modal dan keuntungan itu dibahagi mengikut persetujuan bersama Okey, so hukum pelaburan buat dengan Nasrotun Ma'ilah yang pertama, wahai orang yang beriman, penuhi janji dalam akad-akad itu. Okey. Maksud akad perjanjian dalam Nasrotun Ma'ilah menyatakan bahawa peluang manusia itu memenuhi janji tak setia kepada Allah dan perjanjian yang dibuat sesama manusia dalam pergaulan antara satu sama lain. Okey, so rukun pelaburan yang pertama, sirah, ada ijab dan kabul. Yang kedua, ada sahibul mal, iaitu pemberi modal. Seterusnya ada Al-Mudarib, iaitu pengusaha. Yang seterusnya ada Rasul Mal, iaitu modal. Seterusnya ada Al-Amal, iaitu projek. Al-Amal, iaitu projek. Dan ada Al-Ribah. Al-Ribah itu nisbah pengagihan untung. kita tetapkan 30%, 70%, 30%, 70%, atau 50%, 50%, atau 20%, 80%. Bergantunglah. Tapi kita dah letakkan awal-awal. Okey, syarat uh, sirah uh, akad ini perlulah disebut dan nyatakan dengan jelas untuk menyatakan hasrat akad yang ingin dijalankan. Okey, pihak yang berkontrak ada dua, pemberi modal, pemberi modal perlu mempunyai kelayakan untuk menjalankan kontrak sebagai prinsipal, dan uh, pengusaha modal uh, mempunyai kelayakan untuk menjalankan kontrak sebagai agen. Uh, modal mestilah dalam bentuk wang dan diketahui jumlah nilainya. Kerja dilaksanakan oleh pengusaha dan kerja itu mestilah halal dan patuh syariah dan nisbah keuntungan ha, dibahagi antara pemodal dan pengusaha berdasarkan hasil yang diperolehi semasa berkontrak. Ha, jenis pelaburan terbagi kepada dua, mudarabah mutlakah, mudarabah muqayyadah. Mudarabah mutlakah tidak mengenakan sebarang syarat dalam kontrak tersebut. Maksudnya apa? Maksudnya pengusaha itu bebas untuk menjalankan kontrak mengikut kehendaknya. Dia ada duit tu dia boleh uh, gunakan untuk buat apa-apa saja kan untuk terlibat dalam apa-apa perniagaan contohnya. Ha, tetapi ha, ada yang yang kedua adalah mudharabah muqayyadah kan. Mudharabah muqayyadah ini pemodal itu meletakkan syarat kepada pengusaha untuk melaksanakan kontrak kan. Ha, ah cakap awak boleh gunakan duit ini untuk uh, pelaburan uh, dalam perniagaan solar saja contohnya atau boleh gunakan ini untuk pelaburan dalam kebun sawit saja contohnya kan. Ha, syarat itu diletakkan untuk mengurangkan risiko dia lah risiko pemodal itu. Okey. So, uh, penamatan kontrak akan berlaku apabila objektif yang ingin dicapai dan projek yang dijalankan telah tercapai kan? dan modal yang diusahakan itu telah dihabiskan, habis digunakan atau mengalami kerugian. Dan dia juga boleh tamat jika salah seorang daripada pihak yang berkontrak telah hilang kelayakan, contohnya gila. Seterusnya kontrak hutang. Okey. So, hutang uh, berdasarkan dewan adalah wang dan lain-lain barang yang dipinjam daripada orang lain. Dalam bahasa Arab, dain bermaksud sebarang liability sama ada dalam bentuk wang atau sebagainya. Dain dari segi Islam ulama terbagi kepada dua iaitu dain uh, umum dan khusus. Okey. So, umum uh, hak atau tanggungjawab yang wajib ditentangkan oleh seseorang yang menanggung beban di masa hadapan. Manakala uh, khusus pula adalah sebarang kewajipan dalam bentuk kewangan ke atas seseorang. Yang terjadi kesan daripada pertukaran transaksi kesusahkan harta benda kecerahan untuk menaskan hak-hak minyak Allah SWT contohnya. Okay. Hukum memberikan hutang kepada orang adalah sunat dan sangat digalakkan. Dan hukum berhutang itu ialah harus. Boleh rujuk surah Al-Baqarah ayat 282. Orang yang memberikan hutang adalah orang yang perlunya orang yang itu boleh menguruskan harta, berurus niaga dan memiliki harta tersebut. Dan orang yang memberikan hutang mestilah bukan seorang yang gila atau kanak-kanak atau orang yang disekat daripada menguruskan harta disebabkan bodoh dalam hal ehwal pengurusan harta. dan tiada unsur pasaan dalam memberikan hutang. Maknanya kalau kita nak bagi hutang itu perlu ada keredaan, ada kerelaan hati. Penghutang pula mestilah bukan seorang yang gila atau kanak-kanak dan dia mestilah berkemampuan untuk membayar semula hutang yang telah dibuat. Okey. Uh, so barang yang barang yang dihutang itu fuqaha mazhab Hanafi mengatakan sah berhutang barang-barang yang mithli. So barang misli itu barang yang uh, harta yang mempunyai persamaan ataupun homogen dengan harta lain sama ada dari segi bentuk dan nilai. Kan dia adalah terbahagi kepada beberapa uh, bahagian. Contohnya barang yang boleh disukat. Contohnya seperti gandum dan padi ataupun barang yang boleh ditimbang seperti kapas dan besi ataupun barang yang boleh dibilang yang ataupun yang mempunyai bentuk yang hampir sama contohnya telur kelapa kan ataupun barang yang boleh diukur mengikut sukatan contohnya kain kan yang boleh guna meter ela kan so kalau terdapat perbezaan antara keduanya perbezaan itu boleh diterima oleh semua pihak dan yang terakhir adalah sirah. Ha, sirah ini biasalah uh, lafaz ijab dan kabul bermaksud pemberian pinjaman dan hutang. Kan? Dan bila mana dalam konteks uh, hutang ini ha, uh, ialah satu yang sangat baik untuk bertulis. Kan? Dan ada saksi yang uh, bersaksi ke atas uh, kontrak hutang itu. Okey. So, uh, setakat itu saja untuk topik ini. Kita akan sambung dengan topik seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.